training di awal pagi. Adalah training 5 minit, lepas tu check Instagram, masuk rumah balik. Aku masuk rumah ni pun nak buat resipi lah. Hari ni aku dapat dua bahan daripada Hexa, iaitu red beet powder dengan spinach powder. Jom aku tunjuk cara nak guna channel. Okay, first, hampa perlukan pisang. Pisang ni aku dah kupas, aku dah frozen kan. Lepas tu potong-potong sikit, kita boleh boleh blender. benda putih ni yogurt. Hampa jangan pick up black-black. Next, kalau hampa nak buat muscle sikit, hampa boleh masukkan whey protein. Kalau tak ada, tak boh, tak apa. Next, kita masukkan serbuk bayam daripada Hexa. Senang sikit, hampa tak payah tarik satu-satu daun bayam buat blender. Lepas tu serbuk ni, satu sudu pun dah cukup. Akhir sekali, hampa kena tambah ayam untuk jadi bahan pelecer lah blender tu. Kalau tak ayam, buah susu. Untuk blend ni, hampa kena shake-shake sikit dia punya blender tu sebab tak jadi lemak shake kan. Cik tu buat syarat lah. Okay, lepas tu hampa kena tuang cawan. Cuma yang ni pekat sikit lah, kalau hampa tambah susu sikit elok kot. So, siaplah kita punya banana spinach smoothie.